Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Anda bersama saya, Huda Nordin. Calon PAS Putrajaya, Datuk Hussam Musa menyeru seluruh rakyat Malaysia menggunakan peluang mengundi pada 5 Mei ini untuk membuat perubahan menamatkan politik sempit yang diamalkan UMNO Barisan Nasional. Dalam satu kenyataan di Facebook P125 Putrajaya, Hussam melahirkan rasa sedih dan kecewa dengan satu maklumat yang diterimanya berhubung ada ahli jawatankuasa di sebuah surau di Putrajaya dipecat berkuat kuasa serta-merta hanya kerana membenarkan beliau mengadakan majlis suai kenal di surau tersebut. Beliau juga menyeru penduduk-penduduk di Putrajaya dan seluruh rakyat Malaysia yang beragama Islam agar bermunajat dan memohon kepada Allah agar budaya politik sempit ini ditamatkan pada 5 Mei ini. Menurut Hussam, beliau ke surau tersebut pada 20 April lalu dan menunaikan solat isyak di sana sebelum diberi peluang bertaaruf dengan hadirin di dalam surau tersebut. Hussam merupakan naib Presiden PAS dan beliau akan bertanding menentang Setiausaha Agung UMNO, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor. PAS Kelantan menawarkan 9 tawaran kepada rakyat negeri itu sebagai manifesto pilihan raya umum ke-13. Antara lain, manifesto bertemakan keberkatan, kemakmuran dan kebajikan itu menawarkan pemerkasaan rohani, memperjuangkan secara berterusan royalti hak rakyat negeri itu, melaksanakan keadilan untuk semua rakyat serta meningkatkan kemakmuran ekonomi rakyat secara adil dan saksama. Manifesto tersebut dibentangkan pengarah pilihan raya PAS Negeri, Wan Nik Wan Yusof dalam satu program di Pasir Putih. Turut serta pada majlis itu, Mursyidul Am PAS, Tuan Guru Datuk Nik Abdul Aziz Nikmat. Selain itu, PAS turut akan memajukan sosio budaya di negeri itu dengan berteraskan iman, ilmu dan amalan serta merakyatkan hasil negeri Kelantan. PAS juga komited untuk meningkatkan mutu taraf hidup masyarakat yang berkonsepkan masyarakat madani, memakmurkan kehidupan sosial, harmoni dan berkebajikan serta akan memberi fokus kepada pembangunan wanita dan anak muda di negeri itu. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan dari perspektif sebenar.